بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فرمان الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Dan orang-orang yang kami berikan kepada mereka kekuasaan di atas muka bumi, pemerintahan di atas muka bumi, dan mereka mendirikan salat, dan mereka menunaikan zakat, dan mereka menyuruh kepada perkara ma'ruf, dan mereka mencegah kepada perkara mungkar, dan Allah lah kembali segala urusan. Sadaqallahul Azim. Surah Al-Hajj ayat 41. Yang berbahagia Tuan Pengerusi Majlis yang dirahmati oleh Allah, tetamu undang kita saudara Bob Lokman atau nama sebenarnya Muhammad Hakim bin Lokman bin Ahmad bin Yusuf Al-Kenali. Yang berbahagia Yang Berhormat Ustaz Wan Hassan Muhammad Ramli, Adun Surah Terengganu, merangkap yang dilepas kawasan Dungun Terengganu. Yang berbahagia kepada Ustaz Muhammad Nahamzah, Ketua Dewan Pemuda PAS Negeri Terengganu, seluruh pimpinan-pimpinan PAS kawasan, pimpinan-pimpinan Majlis Tindakan DUN, ibu-ibu, bapa-bapa, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pertama dan selamanya, malah sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, kita berhimpun untuk mendengar penjelasan daripada PAS. Inilah medium yang kita ada, tuan-tuan sekalian, ruang yang kita ada. Dalam keadaan mereka sekat maklumat, taklimat, jangan sampai kepada rakyat. Dalam minggu ni, tuan-tuan, di Sarawak, macam mana program-program kita diganggu. Ajak kita berpilihaya tapi kita disekat daripada menyampaikan ceramah. Sama juga beberapa hari lepas di Taman Melawati di Selangor, di Dun Ulu Kelang, tuan-tuan sekalian. Datuk Seri Anwar Ibrahim diserang siang dan malam, tuan-tuan sekalian. Kita siapa nak tengok TV tak bergamak, tuan-tuan sekalian. Tapi kadang-kadang tertengok kat kedai, tuan-tuan. Mujur TV tu mahal. Kalau RM3, taubat kena tendang dah, tuan-tuan sekalian. Bohongnya, fitnah, tuan-tuan sekalian. Anwar Ibrahim nak membalas balik tak dibenarkan. Diserbu oleh pihak keselamatan, oleh FRU, tuan-tuan sekalian. Itu berlaku beberapa hari lepas di Taman Melawati, tuan-tuan sekalian. Baik. Muslimin dan muslimat, alhamdulillah. Semalam saya di Dungun Terengganu dan di mana-manalah untuk tuan-tuan sekalian. Nampak ada kebangkitan rakyat untuk mereka menolak UMNO dan rejim Barisan Nasional, tuan-tuan sekalian. Nasib yang telah menimpul kepada parti yang berkuasa lama, LDP, Liberal Democratic Party di Jepun, mereka terhumban, dihumban oleh rakyat. Parti Kongres di India, tuan-tuan, yang dikaitkan dengan perjuangan kemerdekaan juga ditolak oleh rakyat. Parti Golkar di Indonesia, zaman Sukarno, zaman Soeharto, sangat kuat, tuan-tuan sekalian. Orang takut nak undi parti PPP, takut nak undi parti lain sebab apa? Terlalu kuat. Tetapi akhirnya, di mana parti Golkar pada hari ini? Sama dengan parti FLN di Algeria, Front Liberation Nationalist. Di mana mereka? Mereka terhumban, tuan-tuan sekalian. Maknanya, UMNO jangan seronok. Berpuluh-puluh tahun Hosni Mubarak memerintah, naik takhta sejak tahun 1981. Selepas Anwar Sadat mati dibunuh oleh Lieutenant Khalid Slambuli, akhirnya tuan-tuan menipu pilihaya. Kalau mengundi 98%, 90%, akhirnya tuan-tuan, rakyat berhimpun selama 18 hari, jatuh Hosni Mubarak, tuan-tuan sekalian. UMNO jangan angkuh, jangan sombong. Mereka boleh banggalah kawasan-kawasan pedalaman, kawasan hulu, kawasan luar bandar, mereka kuat, tuan-tuan sekalian. Tapi kawasan bandar, pinggir bandar, insyaAllah, PAS dan Pakatan Rakyat, kita kuat, tuan-tuan sekalian. Kalau ceramah di luar bandar memang penat. Saya minggu lepas, tuan-tuan sekalian, program di Sabah. Kalau kawasan bandar okey, luar bandar, ya Allah, tuan-tuan, ada sebuah masjid, nama masjid Pantai Tinaga. Masa nak lawat azan, AJK masjid tekan, recorder tekan, tik pasang, kaset, azan, tuan-tuan sekalian. Mana Tok Bilal? Tok Bilal tidak ada, tuan-tuan. Tengok. Ni hasil UMNO mengetah selama ni, tuan-tuan sekalian. Rakyat diperbodohkan. Kalau luar bandar Terengganu pun sama, tuan-tuan. Saya ingat saya ceramah bawah ni di kampung Bukit Apik, sebelah Don Ajil. Sebelah dengan Don tu, Don Telemong. Don Telemong nama kampung. Pelik-pelik kampung Tok Imang lapor, tuan-tuan sekalian.
Tuan-tuan bergelak dah, tahu dah kampung Tok Iman lapar. Kalau Tok Iman lapar, makmu tak buat buluh, tuan-tuan. 7 orang je main dengan ceramah, tapi mana ribu yang datang ceramah. Alhamdulillah. Maknanya petanda Terengganu, tuan-tuan, insya-Allah PAS akan ambil alih. Boleh tak boleh, tuan-tuan? Insya-Allah tanda sekalian. Saya yakin. Dulu semalam saya rasa tuan-tuan, tak tahulah ustaz, ribu orang tuan sekalian. Ribu orang yang hadir. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan, tuan-tuan telah bersama gelombang di Lembah Kelang sebenarnya. Saya bekas ketua pemuda PAS wilayah Persekutuan. Tuan-tuan, kalau tahun 1999, kesan daripada reformasi, kita nak kebangkitan PAS Lembah Kelang. Di Selangor, di wilayah. Tuan-tuan, baik percubaan pertama kita, selepas bangkit reformasi 1998-1999, tuan-tuan, sikit lagi. Kita nak kuasai Lembah Kelang. Tetapi, Mars Tsunami 2008, Alhamdulillah, tuan-tuan, menang bukan menang kecil majoriti. Kalau tempat tuan menang ratus kecil, tanah menang 20,000 majoriti. Parlimen Kota Raja, Dr. Mariah Mahmud, bekas pensyarah tuan sekalian, menang 20,000 PAS menang. Cuba bayang tuan sekalian. Parlimen Shah Alam, Engineer Khalid Samad, berbelah ribu kita menang. Tuan-tuan, tengah Bandar Kuala Lumpur, parlimen apa? Di Cokit Road tu, parlimen apa tuan-tuan? Parlimen Titi Wangsa, Dr. Lok-Lok Muhammad Ghazali. Anak bekas Mufti Perak, menang tuan-tuan sekalian. Kuala Lumpur, tengah bandar kita menang. Kalau Seputih tuan-tuan, Pakatan Rakyat menang 36,000 majoriti. Siapa di UMNO lagi? 36,000 majoriti tuan-tuan sekalian. Di mana UMNO yang menang? Menang Parlimen Setiawangsa. Tuan-tuan siapa yang mengundi Parlimen Setiawangsa? Berbelah-belah ribu undi pos, undi tentera. Mereka menang Parlimen Putrajaya. Mengapa boleh menang? Sebab mereka ugut. Mereka takut-takutkan penjawat awam, orang makan gaji. Tuan-tuan sekalian. Selangor tuan-tuan kita menang. Kawasan paling banyak pondok. Paling banyak madrasah, sekolah tahfiz, nama Parlimen Hulu Langat. Calon PAS bekas pensyarah UKM. Dr. Rosli Cik Mat, PhD bidang sains nuklear. Menang, tuan-tuan sekalian. Kita menang Parlimen Kuala Selangor. Dr. Zulkifli Ahmad, PhD bidang toksik di Amerika Syarikat. Dan Dewan Undangan Kawasan Bandar Selangor, kawasan pinggir bandar. Kita menang seluruhnya, tuan-tuan. Paling dekat dengan Kuala Lumpur, nama Don Gombak Setia. Siapa dia calon kita? Datuk Dr. Hassan Ali. Pesuruhjaya PAS Negeri Selangor. Kita menang selesa. Sebelah Don tu tuan-tuan, Don Ulu Kelang. Bukan Ulu, tapi nama di Ulu Kelang tu Taman Permata, Taman Melawati. Orang duduk di taman-taman perumahan, tuan-tuan sekalian. Orang cerdik, golongan kelas menengah Melayu, kita menang, tuan-tuan sekalian. Kita menang di Don yang paling banyak kolej, paling banyak universiti, orang terpelajar. Nama Don Bangi di Selangor, tuan-tuan sekalian. Don Bangi, tuan-tuan. Dr. Syafi'i Abakar, juga seorang anak Terengganu, menang dengan selesa, tuan-tuan sekalian. Kita menang di Don Meru, pinggir bandar. Pinggir Bandar Shah Alam, pinggir Bandar Kelang. Dr. Abdul Rana Osman, kita menang selesa, tuan-tuan. Kita menang di Bandar Don Selat Kelang. Dr. Halimah Ali Abdullah, menang, tuan-tuan sekalian. Pinggir Bandar Kelang, Don Si Jangkang. Dr. Khairi Yunus, menang, tuan-tuan sekalian. Jadi, tuan-tuan, kawasan yang kita menang ni kawasan? Kawasan bandar, kawasan orang belajar. Kawasan, tuan-tuan, orang Melayu akses kepada maklumat. Muslimin dan Muslimah. Dia UMNO, dia menang kat mana? Cuba tuan-tuan lihat. Tuan-tuan, Parlimen Hulu Selangor, Mars 2008, kita menang. Kita menang, tuan-tuan sekalian. Seorang bekas pensyarah UKM. Tapi dia mati, tuan-tuan, meninggal dunia buat pelayan kecil. Tuan-tuan, dijangkakanlah. Sebab UMNO guna semua jentera kerajaan. Menang Ustaz Kamal Lain Aden, tuan-tuan sekalian. UMNO buat baca Yasin, tuan-tuan tu. Tolulah, tuan-tuan sekalian. Buat baca Yasin, dia benar Ustaz Kamal lah, dia panggil, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan jangan seronok. UMNO jangan seronok, tengok macam mana mereka menang. Di mana mereka menang? Yang kita menang di mana? Peti Undi, Bandar Baru Rasa. Kita menang Bandar Baru, tuan-tuan, Bukit Beruntung. Peti Undi, Bandar Baru, Bukit Sentosa. Kita menang Bandar Baru Serendah. Kita menang kawasan-kawasan orang duduk taman perumahan. Di mana Pakatan Rakyat kalah, tuan-tuan? Kawasan Feda Sungai Tengi. Feda Sungai Buaya. Feda Gedangsa. Feda Soeharto. Ini kubu UMNO, tuan-tuan sekalian. Sebab apa, tuan-tuan? Cuba lihat masjid-masjid tuan-tuan di feda-feda ni. Kuliah-kuliah pengajian tidak ada. Tidak ada. Setahun dibuat 3-4 ceramah berkaitan dengan hari kebesaran Islam. Masuk Rejab, sambut Israq. Masuk Rabiul Awal, sambut Maulid. Masuk Ramadan, Nurul Quran. Masuk Muharram, Hijratul Rasul. Tak ada pengajian. Khamis, malam Jumaat baca Yasin. Tak ada ilmu tuan sekalian. Tak ada ilmu di Mekah tuan sekalian. Kawasan Mutawif, bawa orang di Mekah. Sehingga di Kaherah.
Ah, bawa naik, naik sungai ni naik. Ah, naik bot. Lepas tu pergi tempat Firaun. Ustaz saya kata, ni makcik Fedah 40 orang kampung ni. Dia kata, makcik, dia kata, inilah kubur Firaun. Kata dia. Seorang makcik ketua kata, Al-Fatihah. Ah, warung dah. Tak tahu mana hala tuan-tuan sekalian. Sebab tak mengaji. Majalah Al-Islam. Satu isu tuan-tuan. Ramai jemaah haji Malaysia buat ibadah tidak sah. Itu majalah Islam tuan-tuan. Keluaran Utusan Melayu. Publication. Bukan harakah kata utusan. Utusan. Itu majalah Al-Islam. Dia kata ramai jemaah haji buat ibadah tidak sah. Sebab tak mengaji. 42 hari. 43 hari duduk Mekah. Campur dengan Madinah. Balik ke Malaysia dalam pesawat dalam flight. Tanya. Pakcik buat haji apa pakcik? Ha? Apa ni dah? Eh haji dekat ada haji ifrak ke? Haji tamatuk haji kira. Pakcik buat haji apa? Pakcik buat haji mabrur dia kata. Apa barang tata sekalian. Ha? Tak mengaji. Tak menuntut ilmu. Sebab itu tuan-tuan kena ingat. Kita menang ni alhamdulillah. Kasa orang mengaji. Kasa hidup dengan budaya ilmu. Ada kuliah-kuliah pengajian. Ada usrah. Ada pasti. Ada sekolah rendah Islam. Eh Kelantan, tengok kubur kita di mana tuan-tuan. Kubur kita di Parlimen Kota Baru. Parlimen Bandar, itulah kubur PAS. Ha? Berbelah ribu kita menang. Cikgu Wan Rahim. Ha? Tuan-tuan, Parlimen Kelantan Hilir. Parlimen Kelantan Hilir ni, tukar nama Parlimen Pengkalan Cepu. Ni kubur PAS sejak dulu lagi tuan-tuan. Ha? Zaman Tuan Guni Aziz menang tanam 7 ahli Parlimen di sini. Pelayar kecil. Ha? Lepas tu pula tengok tokoh-tokoh kita. Tuan-tuan termasuk ha? Ustaz Puanilah kita menang. Tahun 86. Tuan-tuan, di sini berbelas ribu menang. Berbelas ribu menang. Majoriti Parlimen Pengkalan Cepa. Sekolah agama banyak. Orang keluar universiti, balik beli taman. Rumah taman perumahan di mana? Di Parlimen Pengkalan Cepa. Taman Udamuni dan sebagainya. Parlimen, apa lagi? Parlimen Kubang Kerian. Berbelas ribu majoriti. Bukan menang 100%. Menang berbelas ribu, tuan-tuan. Tengok pondok pasti tumbuh saja. Situ 2,000 dah pelajar. Pasti kita banyak. Sekolah rendah Islam ada. Sekolah takadu ma'arif tuan-tuan. Pondok kenali tuan-tuan sekalian. Semua Parlimen Kubang Kerian. Ini kubu kita. Di mana kita kalah tuan-tuan? Kawasan Hulu di Kelantan. Kawasan darat. Di mana? Parlimen gua. Eh, orang gua musang tuan-tuan. Bawa ni PRK Galas. Saya sepatutnya kena bertugas. Masuk ke pos beruk. Ha, saya pengusilan dakwah pemuda. Arahan musyarak kena pergi tempat kawasan asli. Dan memang kita buat sentiasa masuk kapal asli. Masa PRK Galas, tentera, polis jaga dan jabatan hal ehwal orang asli jaga, tak boleh masuk. Tak apalah. Menteri boleh. Ini UMNO punya demokrasi. Menteri UMNO ceramah depan orang asli. Dia kata, tuan-tuan, puan-puan, kerajaan akan memasang wifi untuk penduduk kampung ini. Wifi, tuan-tuan. Kerajaan akan memasang wifi untuk dinikmati oleh penduduk kampung ini. Sebab dia tanya, Datuk ada soalan, dia kata. Wifi itu makan terus ke rebus dulu? Orang asli boleh lah tuan sekalian. Tapi orang cedek tidak. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, di mana kubur mereka Kelantan? Jeli. Kawasan Fedah, kawasan Estate, kawasan Fekra, kampung Melayu tradisi, Masjid Surau tidak hidup. Tuan-tuan sekalian, tuan-tuan sekalian, ni kawasan pedalaman, kawasan hulu, kawasan darat. 4 tahun lepas tuan-tuan, ada seorang pakcik masa getah tu naik 14 ringgit sekilo. Sehari 3 kali menoreh tuan sekalian. Hari sekali, kupak lagi. Tengah tarik getah tuan-tuan sekalian, tiba-tiba bergerak semak tu, ada rimau. 14 kekah. Tekan kepala, kekah kepala dia. Dia pun terkejut, dia takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rimau pun, rimau lagi. Rimau lagi tuan-tuan. Dia takbir, kaki dengar ceramah pah tu tuan-tuan. Macam tuan-tuan, terkejut. Rimau pun lagi. Nasib baik tuan-tuan kalau rimau kekah hidup. Hidup Melayu, hidup Melayu. Tobat putus kepala tuan-tuan. Jeli. Sama kita menang Kuantan. Indramakota, kawasan bandar. Don yang pernah menang kawasan bandar. Berserah. Dengan Taman Desa Pelindung, Taman Pelindung Jaya, Berserah Jaya. Ini kawasan bandar. Kawasan orang berpendidikan. Kita menang. Tapi tak kedah tuan-tuan tengok. Kita ceramah mereka ganggu. Tapi PAH ni tidak serik tuan sekalian. Saya berceramah di Fekra Rumpun Makmur. Kedah orang ni. Kita ceramah, dia lawan. Dia ganggu kita. Tak apa, kita ceramah. Mai hujah, saya panggil mai hujah. Nama apa Ustaz tuan-tuan? Allahu Akbar. Raja Ceramah Terengganu ni, UMNO ni, Kamal Saidin. Kamal Saidin. Eh tuan-tuan, Ustaz PAH ni tak bodoh insya-Allah. Yang Muhammad berbelas tahun duk Mesir. Yang Muhammad Nazah. Pimpinan PAH tak bodoh tuan-tuan, tengoklah. Kita Terengganu pun ramai. Cedek-cedek PAH ni. Hak Selangornya, hak cedek-cedek tak ada masalah. UMNO tengok tuan-tuan.
Orang Pah tuan-tuan, tak masuk ni singa je pondok. Di pondok pasti tumbuh. Pondok Sungai Durian, pondok Lubuk Tapah. Ustaz Amna ngaji pondok telefon. Tak kira tuan-tuan. Itu mengarut. Kata mari hujah, mari berdebat. Mari berdebat. Jangan duk kacau ceramah tuan sekalian. Eh tuan-tuan, hujah Amna mudah tuan-tuan. Mana soal politik ni, apa kena mengaduk dengan fatwa? Apa kena mengaduk dengan agama? Subhanallah tuan-tuan. Tuan-tuan orang mengaji agama. Mengundi bukan cerita 5 tahun. Bukan cerita 10 tahun. Tuan-tuan sekalian, kita beri bai'ah, kita walak kepada pemimpin. Mereka buat meneruskan kerja-kerja maksiat, kerja kemungkaran. Apa Allah sebut Quran? Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adhalluna sabila. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah mentaati pemimpin-pemimpin kami, mentaati pembesar-pembesar kami, fa'adhalluna sabila. Maka mereka telah menyesatkan kami. Tuan-tuan, macam mana tak kena mengena akhirat? Pemimpin akan lepas diri dengan kita akhirat, tuan-tuan. Jangan silap pilih pemimpin, tuan-tuan sekalian. Kita menang baik Selangor tengok perubahan, tuan-tuan. Tuan-tuan, yang paling orang seronok di Selangor ni ialah masjid surahnya hidup. Bukan kadang masjid surah hidup dengan pencerahan, dengan kuliah-kuliah ilmu, tuan-tuan. Pasal-pasal malam ada tazkirah. Disediakan tempat semayang. Tuan-tuan pergi Greenwood sekarang. Pasal tani, Shah Alam, datang stadium, ada tempat tazkirah, kuliah duha. Orang beli jeruk, orang beli tapai, orang beli buah-buahan, beli sayur. Ustaz Ismail Kamuh menyampaikan tazkirah kuliah duha dia tuan sekalian. Di mana-mana hidup. Program Promise. Di mana? Dekat dengan perpustakaan negeri Selangor. Ramai tuan sekalian. Buat di stadium semayang hajat. Minggu lepas 35,000 yang hadir. Masjid-masjid hidup tuan-tuan. Ada semua masjid tu kubur UMNO tu. Nama dia Masjid Kampung Datuk Harun, Masjid Jumhuriah. Maghrib tuan-tuan, semayang dia ialah 15 sah tuan-tuan sekalian. Cuba bayang. Ini semua dulu UMNO ni. Orang UMNO tengok muka kita kenal. Pakai serban. Kita kenal muka UMNO tuan-tuan. Tapi kalau dia mengaji, dia seronok, akhirnya dia mereka ni lah. Ubah dah. Itu yang UMNO takut tuan-tuan. Bila orang mengaji agama, orang kenal kita, orang sayang pada ustaz, orang tinggal UMNO. Betul tak betul tuan-tuan? Tuan-tuan, zaman UMNO mentas Selangor. Tuan tahu? Kalau masa khutbah Jumaat tak tidur, tak sah dengar khutbah Jumaat. Tak faham dah? Kalau tak khutbah Jumaat tak tidur, tak sah dengar khutbah Jumaat. Pasal apa? Sebab Selangor tajuk khutbah, makanlah buah-buahan tempatan. Tajuk khutbah tuan-tuan. Tuan-tuan yang kata Selangor, tuan-tuan sekalian. Wilayah 2 minggu lepas tajuk khutbah. Klinik Satu Malaysia. Tahun lepas bulan 1 tuan-tuan, gula naik harga pasaran. Gula naik harga tuan-tuan sekalian. Jakim keluarkan tag khutbah. Tajuk apa tuan-tuan? Tajuk khutbah apa tuan-tuan? Indahnya hidup tanpa gula. UMNO ni tuan-tuan, jangan kata TV, radio sokkan memperbodohkan rakyat. Khutbah perbodohkan rakyat, tuan-tuan kena ingat. Saya singgah sebuah negeri tuan-tuan, saya khatib belah-belah tahun dah. Daripada zaman universiti sampai alhamdulillah khatib khutbah. Tapi saya singgah sebuah negeri. Tengok atas mimbar tuan-tuan sekalian. Tok khatib khutbah orang tidur, mengeruh, berdekuk pada tuan-tuan sekalian, mengeruh. Tengok tajuk khutbah apa? Allahu Akbar, ancaman nyamuk Aedes tuan-tuan sekalian. Saya tengok muka Tok Khatib macam baca bulletin TV3. Dia kata nyamuk Aedes kakinya berbelang-belang. Menyerang kita waktu pagi dan petang. Apa barang bro? Ngaji tinggi sampai HD nak baca tiap khutbah. Wah, mengarut tuan-tuan sekalian. Nabi bukan khutbah gitu. Tengok mustika hadis. Nabi mata merah, muka merah, semangat. Ya ayuhan Nabi, haridil mu'minina alal kital. Wahai Nabi, kabarkan semangat orang-orang mukmin untuk berjuang. Sahabat-sahabat ni dengar khutbah. Nabi tegur, jangan kelibat. Mana kena fokus khutbah. Tapi UMNO, rakyat tidur lagi bagus. Itulah UMNO, tuan-tuan sekalian. Jabatan Agama Islam Perak. Kita menetas 10 bulan, kita tukar tiap khutbah. Tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Kita masukkan roh tauhid dalam khutbah Jumaat. Biar rakyat sedar, mereka kena ada akidah, tuan-tuan sekalian. Zaman UMNO kata Ustaz Nur Azli Musa, tuan-tuan. Hak janggut panjang, Ustaz Taliban. Dia bekas penolong pendaftar mahkamah syariah. Tuan-tuan. Dia kata kalau khatib, hak sebelah selatan Perak, Behrang, Tanya Malim, Sri Revo. Dia kata, ada Tok Imam, tak dapat peringkat khusus daripada mana-mana madrasah agama. Pilih hak baik di kampung tu lah. Kadang-kadang ada unsur-unsur politik kerana UMNO lantik Tok Imam. Itu masalah tuan-tuan. Tuan-tuan, dapat tiap khutbah ni. Perkataan Inggeris yang dimelayukan, tuan-tuan sekalian. Tok Khatib baca. Ustaz Zili kata terkencing kawan kita Jumaat. Tuan-tuan tahu.
Alhamdulillah, tajuk khutbah kita pada hari ini, ancaman dadah kepada generasi muda negara kita. Generasi muda kita menggunakan pelbagai jenis dadah, antaranya, dia tulis kot jawi, tuan-tuan. Antaranya jenis marfa'in, benda, morfin. Kawan kita terkencing hari Jumaat. Tuan-tuan sekalian, khutbah Jabatan Agama nak masuk universiti, bulan 5. Jabatan Agama pun satu hal, sebab tu Selangor puas sekarang ni. Kalau kata macam kreatif, imajinasi, inisiatif, dia lepas jawi tulis kot Melayu pula, kot bahasa Rumi. Jangan tergagak-gagak atas khutbah, tuan sekalian. Jabatan Agama tulis fakulti, tulis kot jawi. Kena Tok Imam UMNO baca fakulantai, tuan-tuan. Macam mana rakyat nak sedar, tuan-tuan sekalian? Ini khutbah ni penting. Sebab tu kalau kita dapat Terengganu, tuan-tuan, insyaAllah khutbah dulu. Saya tukar tulis tag, tak apa. Tak minta duit, tak apa. Saya kuat, insyaAllah, tuan sekalian. Banyak ancaman. Ridah, murtad. Islam liberal. Islam plural. Palestin yang menangis. Banyak tajuk boleh bincang, tuan-tuan kena ingat. Tuan-tuan Imam, tuan-tuan. Kalau macam Selangor banyak. Dia sekali appoint orang muda-muda. Muda-muda, 30-an. Akhir 20-an. Balik Jordan. Balik Syria. Balik Mesir. Tuan-tuan sekalian. Bakar Selangor. Syarat. Pengerusi masjid, mesti orang muda. Umur 60 ke atas, tak boleh dah. Dah masuk kelab RTM. Rehat, tunggu mati. Tak boleh. UMNO suka masjid mati. Tak, kita hidupkan masjid. Lepas tu di Selangor. Tuan-tuan, Imam tengok. Muda-muda, nazir masjid muda-muda. Jangan kata kuliah, hidup kuliah. Subuh boleh buat forum dah. Forum subuh. Terengganu ada buat forum subuh? Tak ada, tuan-tuan. Selangor, masjid Kota Damansara, forum subuh pun penuh orang. Mana hidup, masjid tu hidup. Orang nak pada Islam. Orang seronok tengok perubahan di Selangor, tuan-tuan sekalian. Seronok. Tak bincang air percuma lagi. 20 meter pada persegi. Tak bincang lagi. Tawas, tabung anak-anak Selangor. Tak bincang lagi. Baru bincang masjid baru. Zaman UMNO, dia ambil alih masjid. Nampak aktif mengaji? Dia ambil alih. Masjid Al-Munawarah, Seksyen 27. Masjid An-Nur, USG 4. Masjid Al-Hidayah, Kerana Jaya. Masjid Fatimah Zahra, Taman Qasah. Mereka ambil. Bahkan mereka kunci surah yang aktif mengaji. Surah apa, tuan-tuan? Surah Ar-Rahmah, Seksyen 8. Tuan-tuan boleh semak Selangor. Saya tidak bohong, tuan-tuan. Saya mengajar masjid-masjid. Apa mereka buat? Ada masjid surah kena rombak. Surah Jubli Perak di Seksyen 4. Bangi. Depan mata, tuan sekalian. Depan mata. Rombak, tuan sekalian. Ini UMNO, tuan-tuan sekalian. Ini UMNO, tuan-tuan sekalian. Rakyat dibiarkan jahil. Imam-imam tu Allah, tuan-tuan. Ustaz Ismail Nuh. Bekas pensyarah UM. Bekas di Parlimen. Pasimah dia cerita. Ni cerita 5 tahun lepas ni. 6 tahun lepas minta maaf. Di Pasimah sebuah kampung, tuan sekalian. Tok Imam mari-mari, tuan-tuan, tengok raga motor dia, tinggal tak khutbah Jabatan Agama. Nak balik ambil, kau satu dah, nak azan dah, tak bila nak azan dah, tak apalah. Ambil, masuk masjid, dia geledah, almari lama, robot lama, jumpa tak khutbah, kuning dah kertas, tuan-tuan. Dia pun lepas, tak bila azan, orang semain sunat, tak bila selawat, buka tak khutbah. Alhamdulillahilqa'im. Ya ayuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Habis khutbah pertama duduk sebentar antara dua khutbah. Sambung khutbah kedua. Khutbah kedua package dengan doa. Allahumma fil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Dia pun doa, ya Allah, ya Tuhan kami, kau panjangkan umur Al-Sultan Yahya Petra. Sultan Yahya Petra mati tahun 1978 dah mati, tuan-tuan. Nak doa panjang umur benda lagi. Arwah dia orang tu, tuan sekalian. Ini sebab tu kita nak beki, tuan sekalian. Selangor, alhamdulillah. Seronok, tuan sekalian. Nampak perubahan. Cuma tuan-tuan kena ingat. UMNO dia cacang kotor. Isu di Selangor, tuan-tuan. Tengok longgokan undi-undi pos buat di Selangor. Tambahan melampau Selangor. Pertambahan tu ribu setiap don. Dia nak buat macam Terengganu tahun 2004. Planted Waters, tuan-tuan sekalian kena ingat. Ni, Bangla, Indonesia, Myanmar, dia beri MyCard, dia beri IC. Untuk apa? Untuk mengundi. Anggota keselamatan, undi pos dan boleh ada IC, MyCard, undi awam. Pilihan raya apa ni, tuan-tuan? Ini pilihan raya apa, tuan-tuan sekalian? Jadi, insyaAllah, UMNO jangan seronok. InsyaAllah, bulan Jun, PAS, Pangkatan Rakyat dan juga NGO-NGO akan bergabung. Untuk kita menggerakkan Bersih 2. Untuk memastikan pemutihan senarai kepada daftar pemilih. Ni banyak menipu, tuan sekalian. Gunakan celuk jawat, celuk dakwat, tuan sekalian. Lepas tu undi pos mesti dimasukkan, tuan sekalian. InsyaAllah kita akan berhimpun himpunan sejuta rakyat di Lembah Kelang, di Kuala Lumpur. Tuan-tuan setuju tak setuju? InsyaAllah, tuan-tuan sekalian. Demokrasi mesti dituntut. Padam mesti sama rata. Teruk sangat, tuan-tuan. Menipu teruk sangat.
Tuan-tuan lihat tempat lain di Aljazair, Algeria. Tengok apa berlaku di Tunisia. Paling hebat berlaku di Mesir, tuan-tuan sekalian. Macam mana rakyat bangkit. Bahkan kesan daripada teori domino. Apa maksud teori domino? Kejatuhan satu petak akan membawa kejatuhan petak yang lain. Istilah ini guna tahun 60-an. Zaman masa perang dingin. Amerika memimpin blok kapitalis lawan Soviet yang memimpin blok komunis, tuan-tuan sekalian. Timbul istilah teori domino. Ini ulang balik berlaku di Asia Barat. Dan gerakan Islam semakin bangkit insya-Allah. Dan tuan-tuan tengok. Beberapa minggu lepas di kampus-kampus universiti. 8 universiti tuan-tuan sekitar Lembah Kelang. Universiti awam. UM-nya, UIA-nya, UKM-nya dimenangi oleh adik-adik yang menentang, yang benci kepada penyelewengan UMNO dan Barisan Nasional tuan-tuan sekalian. Alhamdulillah. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian. Rakyat bangkit tuan-tuan sekalian. Terengganu tengok di mana-mana. Di Besutnya, di Dungunnya tuan-tuan. Tengok di Kuala Terengganu program-program semakin baik. Maknanya ada satu tanda bahawa tuan-tuan UMNO akan rubah dalam pelayan umum ataupun PRU yang ke-13. Tuan-tuan, Dr. Mahathir disebut. Saya baca satu analisa Dr. Mahathir. Dr. Mahathir ni tuan-tuan, 22 tahun dia memimpin UMNO. Tuan-tuan, bukan JKK, memimpin UMNO tuan-tuan sekalian. Dr. Mahathir tuan-tuan, dia buat beberapa analisis dia. Yang pertama, dia kata UMNO tak boleh seronok. Dia kata di Johor berlaku penambahan 200%, 200% undi. Sokongan kepada PAS. Daripada tahun 2004 kepada 2008, 200%. Tuan-tuan. Tuan-tuan, Parlimen Pasir Gudang. Tengok kawasan-kawasan bandar ni tuan-tuan, kita baru dapat 2 kursi. Dijangkakan kalau buat pilihan ini tuan-tuan, banyak kursi Pangkatan Rakyat akan menang insya-Allah. Mahathir baca politik. Dia kata tengok pada peti undi. Yang Pakatan Rakyat menang, PAS menang, Keadilan menang, mereka menang saluran orang muda. Saluran 4, saluran 3. UMNO, BM menang saluran 1. Hak kelak apa? KRU, Kumpulan Rambut Uban dah tuan-tuan. Kalau ikut hukum adat lah, lepas dia kena gout, kecil manis, sakit jantung, dah, qalu inna lillah lah jawab dia tuan-tuan. InsyaAllah. Baik, yang ketiga, tuan, teori sains sosial, saya sebut tadi. Parti-parti lebih separuh habat, mereka merentah, mereka ni banyak masalah. Tak ada masalah apa tuan-tuan. Tempoh 4-5 tahun ni tuan-tuan, duit kita hilang berapa? Berapa duit kita hilang? 288 bilion tuan-tuan. 288 bilion. Sebab apa tuan-tuan? Tuan-tuan, daripada atas, saya bukan nak hina tahap intelektual, memang rendah tak mereka belajar. Tuan-tuan, kalau belajar sikit nampak macam mereka bercakap depan TV, hujah-hujah fakta mereka, mereka memang mereka mengaji tuan-tuan. Mereka mengaji memang cukup makan zaman universiti. Itu masalah. Itu masalah UMNO tuan sekalian. Ekonomi tak menguasai. Mereka tak kuasai. Projek-projek banyak fail tuan-tuan sekalian. Sampai pelabur-pelabur tuan-tuan. FDI pada hari mereka lari ke Vietnam, lari ke China, lari ke negara lain. Mereka tinggalkan Malaysia. Kenapa? Ni. Rasuah yang cukup dahsyat tuan-tuan sekalian. Cukup dahsyat. Cukup dahsyat tuan-tuan kena ingat. 288 bilion ni banyak. Jadi mereka nak divert isu, nak alih perhatian rakyat, timbul isu video set tuan sekalian. Allahu Akbar tuan-tuan, satu pingkat saya beritahu Lembah Kelang. Minggu lepas saya kuliah di Putrajaya, Prezin 18. Sehingga saya tengok Petronas, penuh sok kabur utusan Malaysia, tak ada orang beli. Tuan-tuan di Terengganu siapa, dia pergi percuma utusan Malaysia ni. Utusan Melayu, pergi percuma, di Lembah Kelang tak laku tuan-tuan sekalian. Sampai ke Kementerian Pendidikan, paksa sekolah ambil. Ada sekolah Cina, tak nak ambil utusan Malaysia tuan-tuan sekalian. Tengok. Teruk tuan-tuan sekalian. Mereka nak alih isu. Macam rakyat bodoh sangat tuan-tuan sekalian. Duit negara hilang. Duit negara hilang. 288 bilion. Aset orang Melayu 52 bilion tuan-tuan sekalian. Ini banyak tuan-tuan sekalian. Tarik mamuk tengok. Harta berbilion. Di mana? Di United Kingdom. Kes tengok perceraian anak. Minta tuntut wan muta'ah berapa. Tuan-tuan. Di mana dapat duit semua sekali tuan-tuan sekalian. Nah, sebab tu orang muda bangkit. Orang muda mula nampak. UMNO ni macam mana tuan-tuan sekalian. Apa berlaku yang keempat? Baik, yang keempat muslimin dan muslimat, kata Dr. Mahathir ialah demokrasi digital. Apa maksud dia? Penggunaan laman sosial, Facebook, Twitter, blog dan sebagainya, berita portal. Ini orang-orang bandar, orang cerdik, anak muda pendidikan, mereka tengok ni daripada laman sosial tuan-tuan sekalian. Mereka tak baca sok khabar, tak tengok TV tiga suku, tak tengok tuan-tuan sekalian. Akhirnya rakyat mula cerdik. Inilah petunjuk kalau kita akan menang insya-Allah. Lambat atau cepat, insya-Allah kita akan menang. Insya-Allah. Boleh tak boleh tuan-tuan? Insya-Allah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, sebelum saya tutup tuan-tuan sekalian, saya bawa peringatan kepada tuan-tuan sekalian.
Ha? Dalam keadaan kita rasa nak play dekat, kita kena buat kerja. Ha? Tuan-tuan, pastikan anak-anak kita. Kadang-kadang semangat. Mari takbir Allahu Akbar. Terangkat stage ni tuan-tuan sekalian. Tapi tak daftar pemilih. Satu penyakit juga. Semangat. Benci BN, benci AMNO. Tapi tak daftar pemilih. Ni, tuan-tuan, UPU. Kita gerak rumah ke rumah. Cari siapa tak daftar pemilih. Kita tolong daftarkan tuan-tuan sekalian. InsyaAllah. Ini satu cara tuan-tuan. Kalau kita nak buat perubahan. Ha? Anak-anak kita. Tuan-tuan sekalian. Beri kesedaran politik kepada mereka. Apa nak jadi pada masa depan. Masuk universiti, PTPTN, keluar, kena bayar tuan-tuan, dengan riba lagi. Apa jadi pada anak-anak kita? Sedangkan sumber khazanah kita kaya raya, tuan-tuan sekalian. Kaya raya, tuan-tuan sekalian. Tapi lihatlah apa berlaku pada masyarakat hari ini, tuan-tuan sekalian. Dan saya melihat, tuan-tuan sekalian, habis kita asak mereka, kita asak mereka, jata baru dia mula dah banyak menggunakan pihak selamatan untuk ganggu. Di tengah ni mungkin belum lagi lah, tuan-tuan. Antara tempat paling banyak, Lembah Kelang lah, Selangor paling banyak, tuan-tuan sekalian. Saya ingat minggu lepas tuan-tuan di Pandan. YB Iskandar, YB Nasir, Zakaria pada terak berceramah. Buat majlis bakar malam pun dengan FRU, dengan polis ganggu tuan-tuan sekalian. Tapi UMNO ceramah mereka tak ganggu. Apa makna tuan-tuan sekalian? Mereka sedang takut dengan kebangkitan rakyat. Mereka nak tutup semua saluran. Saluran maklumat yang sampai kepada rakyat. Orang UMNO tuan-tuan. Izam. Izam. Buat ceramah. Selamatkan Selangor. Sempat 2-3 sini berhenti. Sebab apa tak ada orang dengar di Selangor. Buat ceramah tuan sekalian, mari 20 orang, 30 orang. Siapa nak dengar ceramah UMNO ni tuan-tuan sekalian? Kalau tuan-tuan ceramah PAS tadi dengar ayat Quran, dengar hadis, dengar fakta, dengar isu. Alhamdulillah maklumat tuan sekalian. UMNO ceramah, tengok ceramah. Dulu Selangor, tuan sekalian, perjuangan kita untuk menegakkan amar makruf muka nakir. La ilaha illallah. Nak ceramah juga tuan-tuan sekalian. Sebab tu kita kena hidupkan ni program-program kita, kuliah-kuliah majlis, kuliah-kuliah surau. Lorong ke lorong, pergi tuan-tuan sekalian, memastikan InsyaAllah kita boleh menang PRU ke-13. Jadi tuan-tuan, saya tahu tuan tidak sabar untuk mendengar seorang selebriti yang telah bersama-sama dengan perjuangan Islam. Dia bukan orang baru tuan-tuan sekalian. Saya kena perkenal sikit tuan-tuan sekalian. Sebab Bok ni anak usrah saya tuan-tuan sekalian. Dia bersama dengan kita. Bukan sekadar ikut, dia berusrah. Tiap-tiap hari menadah kitab tuan-tuan sekalian. Moyang dia merupakan Tuan Guru Yusuf Al-Kenali. Tok Kenali kita. Tok Kenali, ulama besar yang belayar ke Mekah selama 7 bulan naik kapal bawa duit RM50. 7 bulan duduk tidur bangun di masjid tanpa ada tempat tinggal. Akhirnya balik buka pusat pendidikan di Kelantan termasuk pengajian di Masjid Muhammadi. Masjid Muhammadi dulu kan satu pondok tuan sekalian tu. Penuh. Buka pondok di Kubang Kerian. Datuk dia merupakan seorang ulama besar Kelantan. Tuan Guru Haji Ahmad Bakar atau Ahmad Al-Kenali. Merupakan anak Tok Kenali yang paling alim. Ayah dia Ustaz Lokman Ahmad. Orang Lembah Kelang kenal sebab ayah dia mengajar tajwid tuan sekalian. Bok. Mendapat pendidikan juga di peringkat menengah di Ma'had Hamidiyah Kajang. Sekolah agama tuan sekalian. Jangan tuan-tuan, bok cepat pakai serban. Biarlah tuan-tuan sekalian. Lah. Dia boleh, dia mengaji agama. Kitab dia mengaji tuan sekalian. Dia duduk pondok dulu. Pernah ikut datuk dia mengajar. Tengok kitab. Orang ajar Matla'in Badrin. Ajar Sabil Al-Muhtadin. Ajar kitab Musali. Orang pondok tuan sekalian. Jadi insyaAllah, dia ada satu tekad tuan sekalian. Tekad dia lah, dia nak tarik seramai mungkin anak-anak muda tuan sekalian. Dan ceramah dia untuk maklumat tuan-tuan. Di Perak, di luar Lembah Kelang, orang tak kurang 5,000 tuan sekalian. Di masjid-masjid penuh melimpah-limpah alhamdulillah. Dia nak habiskan sisa umur dia tuan-tuan untuk menjulang agama Allah. Untuk bersama memenangkan Parti Islam se-Malaysia insyaAllah. Itu saudara Muhammad Hakim. Yang kita kenal panggil Bob Lokman tuan-tuan sekalian. InsyaAllah zaman tahun 80-an dia terkenal. Tahun 90-an terkenal tuan-tuan. Dan kita pun itulah tuan-tuan sekalian. Kita kena bantu, kita doakan dia tuan sekalian. Dia sanggup tinggalkan pendapatan RM30,000 sebulan. Itu paling sikit, paling banyak RM50,000 sebulan pendapatan dia. Hari ni pakai selipar, pakai macam ni, mari nak berkongsi dengan kita. Mengapa rakyat kena tolong UMNO Barisan Nasional? InsyaAllah kita dengar daripada saudara Bok Leman. Takbir! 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 Aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kita ucapkan kepada Ustaz Ridwan. Dan saya rasa begitu banyak fakta-fakta dan maklumat-maklumat daripada Selangor khususnya. Dan juga perkara-perkara berlaku di negara kita ini. Untuk maklumat juga saya dapat mesej bahawa ada kitab-kitab karya daripada Ustaz Ridwan ini dijual di belakang sana. Mulailah kita membelinya. Untuk kita mengenali dengan lebih
luas tentang siapakah dia Ustaz Ridwan Muhammad Noor ini. Jadi sebelum kita mendengar penceramah terakhir pada malam ini, seperti biasa, kita sebagai pejuang-pejuang Islam ini hendaklah sentiasa mengorbankan jiwa raga insya-Allah untuk membuktikan keikhlasan kita dan pengorbanan kita dalam perjuangan Islam. Jadi saya sebagai pengurusi majlis pada malam ini dengan ini melancarkan derma jihad kepada semua muslimin dan muslimat. Jadi saya harap para petugas supaya dapat bangun untuk bertemu dengan seluruh pendengar-pendengar pada malam ini. Silakan. Kita nak kalau boleh sampai 10,000 malam ini. Sebab kehadiran malam ini di luar jangkaan. Mungkin 10,000 orang. Kalau RM1 seorang dah 10,000. Tapi kita nak kalau bawa sikit, bagi sikit. Yang banyak, bagi banyak insyaAllah. Jadi kita harap para petugas supaya dapat merhatii. Saya bagi masa sikit. Sampai ke belakang tu. Kita berjalan insyaAllah. Nak bangun-bangun dulu. Habis tu agak sikit. Di sini ada satu dua pengumuman. Yang pertama, ceramah